Dimarahin kan? Ya udah. Ya udah, aku juga dimarahin. Ya udah. Aku nggak balas muka kan? Ya udah, kamu dimarahin gara-gara kamu hujan-hujanan kan? Ya udah, aku juga dimarahin. Ya udah. Saya juga dimarahin. Ya udah, kalau hujan-hujanan aku saranin pakai jas hujan aja. Ya udah minjem. Ya udah, aku kasih buat kamu. Ya udah minjem. Ya udah buat kamu.